RTB, Mini Media Carnival 2023. Radio Television Brunei akan menganjurkan RTB Mini Media Carnival 2023 yang akan diadakan di The Mall Gadong pada 1 hingga 3 Disember 2023 jam 11 pagi hingga 10 malam. Pelbagai aktiviti turut disediakan. Singgahlah di booth RTB Go dan rebutlah peluang untuk memenangi hadiah-hadiah menarik. Datanglah beramai-ramai ke RTB Mini Media Carnival 2023. Jumpa bis kita di sana.